السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا محمدا عبده ورسوله اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واهتدى بهديه واستنى بسنة لا يوم الدين أما بعد فيا عباد الله اتقوا الله أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز من اتقى Ya ayahal الذين آمنوا تقو الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقو. Wahai hamba-hamba Allah, bertakwalah kita kepada Allah azza wajalla dengan sebenar-benarnya iaitu kita melakukan semua perkara yang diperintahkan oleh Allah azza wajalla dan melaksanakan tuntutan sunnah yang diajar oleh baginda nabi sallallahu alaihi wasallam dengan melakukan perkara yang wajib dan rajin serta meningkatkan amalan-amalan sunat semoga kita hidup di atas dunia bahagia mati husnul khatimah dan layak ke syurga amin ya rabbal alamin para jemaah sekalian Alhamdulillah pada hari ini Jumaat 17 hari bulan Mei 2024 bersama dengan 8 Zulqa'dah 1445 kita berbincang satu tajuk yang besar iaitu berbakti buat baik khidmat kepada ibu bapa semasa mereka masih hidup dan setelah mereka mati, Allah SWT sentiasa memperingatkan kita para jemaah sekalian tentang kelebihan ibu bapa, tentang tanggungjawab kita kepada ibu bapa. Ia itulah sentiasalah kita berkhidmat kepada mereka, sentiasalah kita menghormati mereka dengan perkara-perkara yang disyariatkan oleh Allah Azza wa Jalla. Para jemaah sekalian, ibu dan bapa. Sehingga dalam tulisan dia tak sebut ibu dan bapa, dia tulis ibu bapa. Les, kenapa? Kerana dua-duanya orang yang berjasa kepada kita. Orang yang telah memberi sumbangan yang besar Bermula daripada sebelum kita lahir, sampailah kepada kita lahir, sehinggalah mereka mati ataupun kita mati. Maka ibu bapa adalah dua orang insan yang terlalu istimewa buat kita semua. Tanpa mereka kita tidak akan wujud di dunia ini, kerana Allah Subhanahu telah menetapkan sunnatullah menjadikan manusia melalui suatu proses kelahiran yang melibatkan perantaraan dua ibu bapa. Ini adalah merupakan ketetapan Allah, disebut dengan nama sunnatullah yang kita sama-sama akur dan pasrah dan hakikat ini tidak perlu dirungkai lagi. Tak payah duk bincang, semua orang tahu. Tak ada lagi orang boleh bercakap dia mari tanpa ibu bapa ataupun disebut dengan nama sekarang bayi tabung uji ataupun apa saja perkara yang penting kita bermula dari perhubungan ibu bapa ataupun daripada benih yang diambil daripada ibu dan bapa para jemaah sekalian lantaran keistimewaan ini jasa serta pengorbanan mereka terhadap kita maka kita disuruh supaya sentiasa mentaati mereka melakukan kebaikan terhadap mereka dan menggembirakan serta menjaga hati mereka seperti menatang air yang penuh kata orang seperti bawa air penuh dalam bekas begitulah kita bawa supaya airnya tidak tumpah bekasnya tidak pecah hati kecil mereka yang lembut itu jangan sekali-kali disentuh diusik dan digoris kata-kata atau perbuatan yang derhaka Jangan sekali-kali terhambur keluar dari dalam diri kita Kerana ia adalah suatu dosa yang terlalu berat untuk dipikul Bahkan pembalasannya akan disegerakan oleh Allah ketika di dunia lagi Orang yang kianat Orang yang derhaka dari bapa Allah Ta'ala akan segerakan balasan Inilah yang kita perlu mengambil aktibar dan pengajaran Para jemaah sekalian Berbuat baik pada ibu bapa merupakan suatu kewajipan serta tanggungjawab yang perlu dijunjung oleh setiap insan yang bergelar anak. Ia merupakan suatu ibadah dan pada masa yang sama ialah suatu amanah yang perlu dijaga dengan sebaik-baiknya tanpa memberi ruang kepada sesiapa pun untuk mengkhianatinya. Kerana itu, kerana ia merupakan tuntutan syarak bukan adat tradisi yang dipusakai turun temurun memanglah menjadi adat anak jaga ayah ibu bapa jaga anak sebelum mereka besar tetapi dalam kehidupan beragama menjaga anak ataupun anak jaga ayah adalah merupakan tuntutan yang besar kewajipan yang mesti ditunaikan ia menjadi tuntutan agama bukan sekadar adat istiadat setempat atau negara para jemaah sekalian berbuat baik kepada ibu bapa adalah suatu pesanan dan wasiat Allah Subhanahu wa taala kepada umat manusia yang disebut secara berulang kali dalam al-Quran firman Allah taala dalam surah an-nisa ayat 36 auzubillahi minasyaitanir rajim Wa'budullaha wa la tushriku bihi syai'a wabil bil walidaini ihsana Sembahlah kamu akan Allah Dan janganlah kamu menyengutuinya dengan sesuatu Dan berbuat baiklah Berihsanlah kepada ibu bapa Ketika mereka masih hidup Ataupun ketika mereka sudah tidak ada Ayat yang kedua Allah Ta'ala berfirman dalam surah Al-Ankabut ayat 8 Wa الْإِنسَانَ insana biwalidayhi husna Dan Allah telah mewasiatkan kepada manusia Supaya berbuat baik pada kedua ibu bapa Artinya Allah Subhanahu Ta'ala telah memberi pesanan yang besar Kepada kita anak-anak Jangan sekali-kali menderhakai atau mengabaikannya dalam ayat yang jelas Allah Subhanahu wa taala berfirman wa qadara rabbuka تَعْبُدُ ta'budu illa iya wa bil walidaini Allah Taala tetapkan jangan kamu sembah kecuali hanyalah kepada Allah Azza wa Jalla semata-mata dan buat baik kepada dua ibu bapa. إِمَّا yablughanna عِنْدَكَ kibara ahaduhuma aw kilahuma. Sama ada mereka sudah tua salah seorangnya tua atau dua-duanya tua fala taqullahuma of, jangan sekali keluar perkataan uh kalau keluar perkataan uh pun sudah dilarang bagaimana lagi Kalau her, apa ni tengking ataupun herdik jerkah kepada mak ayah wala tanharhuma mohon jangan jerkah kepada dua ibu bapanya waqullahuma qaulan karima katakanlah ucapkanlah kepada dua ibu bapa kamu dengan ucapan yang baik dengan perkataan yang baik Para jemaah sekalian dalam ayat-ayat yang kita baca ini Allah SWT telah perintahkan kepada kita Dalam ayat yang yang awal disebut Wa'budullah wala tusriku bi Sembah Allah Taala, Jangan jangan syirik Wa bil walidaini Dua ibu bapa buat baik Maka kata ulama tadabur Allah Taala menggandingkan arhan suruhan berbuat baik pada ibu bapa dengan tauhid kepada Allah Azza wa Jalla. Manakala dalam ayat yang kedua Allah Taala menyebut dengan perkataan wa wassaynal insan kami berpesan. Yang mana kedua keadaan tersebut menunjukkan bahawa soal berbuat baik pada ibu bapa adalah perkara yang utama dan penting dalam Islam bukan perkara sampingan ataupun perkara janibi boleh ambil sambil lewa lah. Jadi para jemaah sekalian dalam hadis Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menegaskan bahawa berbuat baik kepada orang tua yang tak ada orang lain nak jaga hendaklah didahulukan daripada berjihad. Sebagaimana ada seorang pemuda datang bertanya Nabi sallallahu alaihi wasallam dia nak pergi berjihad Nabi SAW bertanya Adakah dua ibu bapa masih hidup? Biasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dia akan jawab mengikut keadaan. Soalan dijawab mengikut realiti orang yang bertanya. Boleh jadi yang bertanya ini seorang anak yang ada orang tua, ibu bapa yang masih hidup dan tak ada orang lain yang peduli. Bila dia datang bertemu Nabi, sallallahu mintak nak izin berjihad maka nabi tanya apa kedua ibu bapa masih hidup qala na'am iya masih hidup ya rasulullah qal fa fihi ma fajahid berjihadlah menjaga dua orang ibu bapa ini di antara arahan nabi sallallahu alaihi wasallam yang sangat jelas bahawa Kalaulah ibu bapa kita tak ada orang peduli Adik-beradik lain tak ada Ataupun orang lain sibuk belakang Tapi kita yang ada peluang untuk berkhidmat Maka utamakanlah mereka sebelum kita pergi ke lain Di sini kata para pengkaji hadis Nampaknya berjihad menjaga orang tua Lebih sukar daripada berjihad pergi mati Keluar negara berjihad ke sana-sini Walaupun di sana membawa nyawa Sama ada pulang tak pulang Tapi jihad menjaga orang tua lebih besar Kerana itu tanggungjawab kita Hari ini kita ucap tahniah Jazahumullahu khairan Allah Ta'ala lah balas sumbangan Jasa anak-anak yang sanggup berkorban Ada yang sanggup pencen awal Ada yang sanggup berhenti kerja ada yang minta tukar daripada luar negara balik ke kampung walaupun dengan gaji yang jauh lebih rendah. Semata-mata kerana tak ada orang nak jaga mak setelah ayah meninggal ataupun tak ada orang jaga ayah setelah mak mati kita mengatakan pengorbanan yang baik daripada seorang anak yang baik. Dulu anak cerita tentang bagaimana sebahagian daripada anak-anak hari ini mereka berebut untuk mengholorkan ibu bapa kepada adik-adik lain kerana kesibukan kerana apa-apa sebab apa sebab dia kata aku sibuk engkau lah jadi masing-masing tolak menolak jadi kalau ada yang sanggup berkorban kita kata barakallahu fikum semoga Allah taala balas sumbangan jasa pengorbanan yang diberi walaupun kehilangan sebahagian jawatan walaupun kehilangan sebahagian gaji yang besar tetapi dengan kita balik berkhidmat Allah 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 Ta'ala akan ganti keberkatan yang lebih banyak daripada harta yang dikorbankan itu. Boleh jadi, suatu masa lagi kita pula akan menghadapi kesakitan. Tak ada orang nak peduli. Dengan sebab khidmat kita kepada ibu bapa, anak-anak kita berebut untuk menjaga kita. Allahumma bariklahum. Ya Allah berkatilah kami. Berkatilah anak-anak. Berkatilah siapa saja yang sanggup berkhidmat kepada ibu bapa. Walaupun terpaksa meninggalkan kemewahan dunia meninggalkan enjoy sana sini semata-mata berkhidmat kepada dua ibu bapa para jemaah sekalian jasa dan pengorbanan ibu bapa amat besar dan ia tidak dapat dinilai dengan wang ringgit sememangnya kita tidak dapat sama sekali hendak membalas jasa dan pengorbanan mereka walaupun apa jua daya dan usaha kita lakukan untuk mencapai tujuan tersebut tak boleh kita nak kata aku ni semata-mata kerana nak nak apa ni? Nak balas jasa lah, tak terbalas jasa kita. Dalam satu kisah ada diriwayatkan bahawa seorang laki-laki gendong galas ibu dia di atas belakangnya ketika bertawaf. Maknanya dulu tak ada lah kereta tolak, tak ada lah kereta elektrik seperti sekarang. Tak ada. Jadi bila orang mak dia sakit dia galah atas belakang dia tawaf. Tiba-tiba laki-laki tersebut terserempak dengan seorang sahabat, sahabat Nabi radhiyallahu anhu. Lalu bertanya. Tuan Syekh, adakah engkau melihatku telah menyempurnakan haknya? Tuan tengok saya dia galas mak saya ni. Galah gendong atas belakang ni bawa tawaf. Adakah saya sudah balas jasa dia? kata di sahabat ini radhiyallahu anhu la tidak tidak walaupun hendak membalas rasa sekali sakit yang dialami ibumu ketika hendak melahirkanmu sekali mok kita sakit nak lahirkan hak tu pun tak boleh balas lagi apa lagi kasih sayang yang dia beri apa lagi pengorbanan yang dia curahkan apa lagi apa saja yang ada sehingga dikatakan oleh orang Ibu adalah seorang penipu. Eh, kita dengar rasa pelik, mak menipu, ya. Biasanya ibu dia akan tipu anak-anak dia. Contohnya orang-orang miskin, dia dapat makanan yang sedap. Dia akan bagi pada anak. Anak kata, mak makanlah, mak sudah makan. Walau dia tak makan pun. Itu dia kata menipu semata-mata untuk menyenangkan anak. Untuk mengembirakan anak. Tiba-tiba bila kita sudah besar, kita tipu mak tak balik balik mak Cuti ni sebab saya ada kadar sini dia bukan ada kerja dia melancung ke luar negara healing sana healing sini yang tak ada masa berkhidmat bagi bapak jauh dua tipu yang berlaku mak tipu untuk menyenangkan anak anak tipu untuk lari daripada khidmat kepada mak kita kata Allahul mustaan kerana itulah berbeza dua doa kata orang mak bila dia dukuh anak Ayah bila dia pegang anak, dia berdoa supaya anak itu panjang umur. Dia nak tengok kejayaan anak-anak. Sebahagian daripada anak yang tak baik, bila dia kat mak dia berdoa bila orang tua ni mati untuk dia dapat harta pusaka. Haihat, kita kata jauhnya antara dua harapan, jauhnya di antara dua keadaan. Allahumma ufillahumma Semoga Allah Taala balaskan jasa <coughs> ibu bapa kita yang telah meninggal. Pada jemaah sekalian dalam soal ini. Kita perlu ingat bahawa kita tidak disuruh untuk melakukan kebaikan kepada mereka atas dasar membalas jasa. Mengenang budi mereka. Tetapi kita dituntut untuk memenuhi kewajipan dan tanggungjawab di samping mengharapkan keredaan mereka serta mendapat keredaan Allah Subhanahu Wa Taala. Para jemaah sekalian dalam soal berbakti dan soal berbuat baik kita sebagai anak hendaklah mendahulukan dan mengutamakan kedua ibu bapa setelah menunaikan hak Allah melaksanakan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam berbanding dengan orang lain. Amat pelik dan ganjil rasanya jika seorang itu mempunyai hubungan yang baik dan mesra dengan kawan-kawan di pejabat, di sekolah dan lain-lain tetapi hubungan dengan ibu bapa sendiri diabaikan bahkan ada yang lebih teruk mereka sanggup menderhakaiNya ada satu kisah berlaku di sebuah klinik saya tak sebut nama klinik budak ni bawa mak dia pergi klinik kebetulannya dia pagi tu janji dengan kawan biasalah kita pergi hospital klinikita ke klinik swasta ke dia ada giliran sudah daftar orang ramai pada hari tu jadi mak dia tunggu giliran anak dia ni kejap-kejap keluar masuk dalam klinik tanya mak lambat lagi mak mak dia kata pergi tanya kaunter lah aku menunggu giliran aku pun sakit keluar tak lama masuk pula mak dia tanya mak dia lambat lagi mak dia kata tanya budak tu penjaga dia panggil aku masuk dia marah ke mak dia depan orang di klinik kena cepat mak saya ada janji dengan orang kita kata subhanallah menangis orang tua ditengking di hadapan orang semata-mata kerana janji dengan kawan urusan ibu diabaikan kita kata itulah ciri-ciri penderhakaan ciri-ciri kejahatan ataupun kebengongan anak-anak di zaman kita terhadap ibu bapa Allahul musta'an Allah taala lah bantu kita semua bagaimana kita akan melalui hari-hari tua yang akan datang kalaulah kita buat baik pada ibu bapa kalau kita khidmat ibu bapa insyaallah anak-anak cucu akan khidmat pada kita sebagaimana kata di orang Arab kama tadi nutudan bagaimana kamu buat pada orang itulah juga yang kamu akan terima balasan kalau ada yang kita tersalah minta maaf dengan ibu bapa kalau ibu bapa sudah tidak ada banyaklah istighfar banyaklah memohon ampun kepada Allah Semoga Allah Taala ampunkan dosa. Semoga kita tidak dihina di hadapan anak cucu sewaktu masih di dunia. Para jemaah sekalian, hari ini kita merasa amat sedih apabila ada di kalangan setengah manusia yang sanggup dan tergamak melakukan perbuatan-perbuatan dan tindakan-tindakan yang tidak layak dan tidak sepatutnya dilakukan oleh seorang yang bergelar anak. Nasihat ibu bapa yang sepatutnya dijadikan panduan sudah tidak dihirau. Bahkan dianggap sebagai mengongkong kebebasan mereka. Atau pandangan mereka dianggap sebagai kolot dan tidak sesuai diguna di zaman sekarang. Alamak ni zaman dulu lah, ini cerita zaman Jepul Sekarang ni zaman IT, zaman internet teknologi. Ibu bapa yang sepatutnya dihormati dan disanjung itu dimaki, dihina, disergah dan diherdik dengan kata-kata nista Kehidupan dan keperluan ibu bapa tidak dipedulikan. Sedangkan kita dituntut untuk meringankan bebanan mereka. Ibu dan bapa ada yang sakit atau uzur dan memerlukan pengawasan anak-anak tidak dihiraukan dan dibiarkan terlantar sakit tanpa belas kasihan. Ibu bapa yang dianggap sebagai beban buat mereka dan dianggap sebagai kain buruk sehingga ada yang tergamak menghantar mereka ke rumah-rumah orang tua. Bernalah kata-kata seorang pemikir, seorang ibu boleh menjaga sepuluh orang anak, tetapi sepuluh anak belum tentu boleh menjaga kedua orang tua. Berbeza anak-anak yang menghantar ibu ke pondok. Pondok khususnya pondok di sini Sungai Durian ni bukan rumah orang tua. Ini berbeza setengah orang tu dihantar hantar mak ke pondok lah pondok ini pondok pengajian mak datang ke sini lebih baik daripada duduk seorang kat rumah tetapi malangnya kegembiraan seorang ibu berada di pondok yang telah mula belajar Quran yang istiqamah dengan salatul jamaah baca zikir pagi petang isni kami berpuasa bersama kawan-kawan tiba-tiba disentap kegembiraan itu anak mari ambil kenapa mau balik makcik kena jaga cucu anak sibuk dengan kerja mak dan beribadat telah ditarik kegembiraan semata-mata menjaga cucu kita kata anak berilah ruang berilah peluang kepada ibu kamu untuk menghabiskan usianya di tempat yang baik menghabiskan usia dia dengan belajar agama dengan mengaji Quran dengan solatul jamaah dengan berzikir dan berpuasa tiba-tiba kegembiraan itu ditarik kerana cucu di rumah kerana tidak ada orang jaga Kita mengatakan masing-masing jaga diri Mak boleh jaga awak Kenapa awak tak boleh jaga anak awak Allahu Akbar Di mana kehilangnya kewarasan seorang, kewarasan seorang anak Apabila tergamak melukakan hati dan perasaan ibu bapa Dan secara terang-terang sanggup menerhakai mereka Hati mana yang tidak remuk Perasaan mana yang tidak terguris Apabila diperlakukan sedemikian rupa oleh seorang anak Sedangkan dari perut dan rahim ibulah mereka dilahirkan Tangan ibulah yang dahulunya menghayung buayan Untuk melenakan si anak Menyuapkan makanan dan memberi susu untuk mengenyang si anak Membersih najis dan membasuh pakaian Bahkan segalanya dilakukan dengan kudrat tangan kerdil itu Dengan rasa kasih sayang Tanpa mengharapkan apa-apa balasan Kalau kalau inilah yang dikatakan sebagai balasan di atas pengorbanan mereka dan kalau inilah yang dianggap sebagai membalas budi dan jasa mereka maka tunggulah kecelakaan balasan dan kelaknatan daripada Allah tidak akan menangguhkan pembalasan ke atas anak-anak derhaka sehingga ke hari akhirat sebaliknya Allah SWT akan menyegerakan ketika di atas dunia ini dalam hadis Nabi SAW yang dikeluarkan oleh Imam Al-Bukhari baban muajjalan babani muajjalan dua perkara dua perbuatan dua pintu akan disegerakan pembalasannya iqobatuhum fi dunya disegerakan balasan di dunia sebelum azab di akhirat al baghyu wal uquq yang pertama kezaliman melakukan kezaliman kepada orang yang kedua derhaka kepada ibu bapa Hazal hadis rawahul bukhari Maka sebab itulah kepincangan-kepincangan yang berlaku dalam institusi keluarga kekeluargaan dan masyarakat pada hari ini sesungguhnya berpunca dari hilangnya limpahan rahmat. Keberkatan dan keredaan daripada akibat sikap anak-anak yang menderhakai orang tuanya kerana kita tahu bahawa keredaan Allah Subhanahu wa taala hanya akan dilimpahkan apabila ibu bapa meredai anak-anaknya sebagaimana dalam riwayat mengatakan ridha Allah fi ridhal walidain. Allah Ta'ala reda apabila seorang anak itu dapat keredaan dua ibu bapa dan Allah Ta'ala murka apabila ia dimurkai oleh ibu bapanya dalam perkara-perkara yang baik hadal hadir wahud termizi maka para jemaah sekalian marilah kita sama-sama menginsafi dan menilai semula apakah tanggungjawab yang diamanahkan kepada kita ini telah disempurnakan dengan sebaiknya ataupun tidak kerana kita perlu sedar bahawa hak ibu bapa perlu disempurnakan bukan setakat ketika mereka masih berada kita ketika mereka di atas di atas bumi tetapi berterusan sehingga selepas dia mati mak ayah mati dalam kubur kita bukan hanya sekadar pergi berselfie di atas kubur tetapi kita sentiasa berdoa kepada Allah azza wajalla ini telah dinyatakan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam apabila baginda ditanya apakah masih ada lagi kebaikan yang boleh aku lakukan selepas mereka meninggal dunia Jawab Nabi ya, kamu lah berdoa kepada ibu bapa. Setiap hari berapa kali kita doa? Berapa kali kita doa? Beristighfar untuknya, minta ampun untuk dua ibu bapa. Menunaikan janjinya, menghubungkan tali tali silaturahim yang tidak disambung kecuali dengan keduanya dan memuliakan kawan-kawan mereka. Oleh itu marilah kita sama-sama berdoa kepada ibu bapa kita. Sama ada mereka masih hidup ataupun mereka sudah tiada dengan doa yang diajarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an Rabbighfirli waliwaliday warhamhuma kama rabbayani saghira wahai Tuhanku ampunilah dosaku dan dosa dua ibu bapaku dan rahmatilah mereka berdua sebagai mereka telah menjagaku ketika kecil ya Allah ya Tuhan kami di saat kami berada di pada waktu ini kami mohon dengan namamu yang maha Allah dengan maha indah dengan sifatmu yang Maha tinggi Ya Allah jadikanlah dua ibu bapa kami Jadikanlah kubur mereka taman-taman syurga Ya Allah curahkanlah rahmatmu kepada mereka Ya Allah ampunkanlah kesalahan kami Segira mana-mana kesilapan yang telah kami lakukan kepada mereka Ampunkan dosa kami Maafkan kesalahan kami Jangan engkau ajarkan kami dengan anak-anak yang akan derhaka kepada Rabbana Rabbana fil lana Awali ikhwan lazina sabaquna bil iman ولا تجعل في قلوبنا غلا الذين امنوا ربنا انك رؤوف رحيم pada jumaat sekalian pada hari jumaat dan hari-hari yang lain sentiasalah kita berselawat ke atas nabi sallallahu alaihi wasallam kerana perintah Allah dalam al-Quran innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan al nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima